Faham, negeri terbesar di Semenanjung Malaysia. Tapi kan, saiznya yang besar tu hanyalah permulaan cerita dia. Di sebalik semua landscape yang kita nampak gah tu, sebenarnya tersembunyi macam-macam kisah purba yang kita jarang dengar. Jadi hari ini, jom kita gali lebih dalam lagi. Kita tinggalkan sekejap peta dan buku teks dan kita cuba dedahkan sejarah Pahang yang tersembunyi ini. Cuba kita tengok lakaran ni. Sebuah rumah tradisional Melayu, nampak tenang, harmoni, kan? Inilah gambaran klasik Pahang. Tapi, di sebalik imej yang nampak damai ni, ada sebuah kisah yang penuh dengan misteri dan penemuan yang sangat-sangat menakjubkan. Jom kita mulakan perjalanan kita dari sini. Darul Makmur, negeri kesejahteraan. Gelaran ni bukan sekadar nama tau. Ia macam satu janji, satu cerminan kekayaan sumber alam yang melimpah ruah dari emas yang ada dalam bumi dia sampailah ke hutan yang menghijau memang sebuah negeri yang sejak dulu lagi menjanjikan kemakmuran hampir 36000 km persegi nak bagi gambaran senang sikit saiz Pahang ni sebenarnya lebih besar daripada beberapa negara dekat Eropah keluasan macam ni bukan sekadar nombor tahu ia adalah kanvas yang sangat luas untuk pelbagai keajaiban alam dan sejarah yang kita akan terokai sekejap lagi Baiklah, jom kita selami dengan lebih mendalam lagi. Untuk bahagian pertama ni, kita akan tengok landscape fizikal Pahang yang memang mm, mengagumkan. Pahang ni boleh kata negeri yang penuh dengan gelaran paling. Puncak tertinggi di Semenanjung, Gunung Tahan. Sungai terpanjang, Sungai Pahang. Salah satu hutan hujan tertua di dunia, Taman Negara. Tambah lagi dengan tanah dia yang kaya dengan emas, besi dan timah. Semua elemen ni bukan setakat membentuk geografi dia, tapi juga membentuk sejarah dan cara hidup orang-orang kat sana. Dan semua keajaiban alam yang kita sebut tadi ditadbir dalam 11 daerah. Macam yang kita boleh nampak dalam peta ni. Daripada sejuknya Cameron Highlands sampailah ke panasnya pantai Kuantan, setiap daerah ni ada identiti unik dia sendiri. Dia macam satu mozek yang cantik yang membentuk negeri Pahang. Tapi cerita Pahang ni sebenarnya jauh lebih dalam daripada apa yang kita nampak atas tanah. Buminya sendiri simpan satu kisah geologi purba. Bayangkan gua-gua batu kapur yang ada sekarang ni dulu pernah berada di dasar lautan. Fuh, ini membawa kita jauh-jauh ke belakang dan ini membawa kita ke bahagian seterusnya, gema dari zaman batu. Ha, sekarang kita akan cuba bongkar rahsia penduduk pertama Pahang. Persoalannya sekarang dengan tanah seluas ni siapa agaknya orang pertama yang berjalan kat sini dan apa yang orang tinggalkan untuk kita jumpa hari ni. Jom kita siasat sama-sama. Gua-gua macam nak kota Gelanggi ni, dia bukan sekadar formasi geologi yang cantik. Dia macam kapsul masa. Dekat sinilah dalam gelap gua yang pernah jadi dasar laut ni, ahli arkeologi jumpa bukti-bukti kehidupan manusia dari zaman prasejarah, sebuah tamadun yang dah lama hilang kini mula bersuara kembali. Cuba tengok serpihan tembikar dari Gunung Senyum ni. Corak dia yang halus, bentuk dia. Ini bukan hasil kerja biasa-biasa tau. Ini bukti yang masyarakat prasejarah pahang dulu bukan setakat tahu cari nak hidup, tapi diorang juga ada seni dan kemahiran teknologi untuk buat barang yang cantik dan berguna. Setiap serpihan ni macam satu karya seni. Ha, yang ini pula tulang mawas. Nama orang tempatan panggil untuk peralatan besi purba ni. Penemuan ni betul-betul mengubah cara kita pandang masyarakat prasejarah. Mereka bukan lagi sekadar pemburu atau pengumpul, tapi dah jadi tukang besi yang mahir. Bayangkan, orang boleh tukar biji besi jadi peralatan canggih. Satu lompatan teknologi yang sangat besar masa tu. Dan ada satu cerita menarik pasal penemuan-penemuan ni. Dulu, ada seorang penduduk kampung jumpa kapak batu yang dah digilap cantik. Dia ingatkan itu batu pelangko, sejenis batu yang orang percaya terhasil dari panahan peti. Kisah ni menunjukkan macam mana penemuan saintifik tu kadang-kadang bercampur dengan kepercayaan dan cita rakyat tempatan. Menarik kan? Okey, kita dah tengok peninggalan prasejarah. Sekarang, jom kita beralih pula. Macam mana dunia luar kenal atau panggil tanah purba ni? Tengok perbandingan ni. Sebelah kiri, peta dari abad pertama oleh Ptolemy. Sebelah kanan, peta moden Pahang. Nampak tak? Sejak zaman Rom lagi, kawasan ni dah ada dalam peta dunia, dikenali sebagai semenanjung emas. Ini bukti yang Pahang ni bukanlah pemain baru dalam sejarah dunia, tapi satu entiti yang dah lama wujud dan dikenali. Pangheng, Pangheng, Pongfong, Fuan. Bunyi macam-macam kan? Ini bukan sekadar senarai nama tau. Ini adalah gemar dari rekod-rekod purba Cina dan Arab. Setiap nama ni bukti yang kapal-kapal dari seluruh dunia pernah singgah kat pelabuhan Pahang menjadikannya satu pusat perdagangan antarabangsa yang sibuk jauh sebelum wujudnya negara moden. Tapi dari mana pula datangnya nama Pahang tu sendiri? Kalau ikut cerita orang tempatan, ia berasal dari sebatang pokok mahang gergasi yang tumbang merentasi Sungai Pahang. Satu cerita rakyat yang sangat dekat dengan tanahnya berbeza dengan nama-nama yang orang luar bagi. Baiklah, dari sejarah purba, jom kita fast forward ke zaman sekarang. Kita nak tengok macam mana semua sejarah dan budaya ni diabadikan dalam simbol-simbol moden Pahang. Setiap negeri ada bendera, tapi bendera Pahang ni unik. Nampak macam simple je kan, guna dua warna je, putih dengan hitam. Tapi ia sebenarnya menceritakan sebuah kisah yang sangat mendalam tentang kuasa, rakyat dan hubungan antara kedua-duanya. Jom kita tengok dekat sikit. Putih di atas, hitam di bawah. Susunan ni ada maksud dia. Putih tu melambangkan sultan, pemerintah yang menaungi negeri. Hitam pula adalah rakyat, kita semua yang menjadi asas dan kekuatan negeri. Kedudukan putih di atas hitam ni melambangkan hubungan simbiosis, di mana pemerintah melindungi rakyat dan rakyat pula menyokong pemerintah. Satu falsafah pemerintahan yang simple tapi mendalam tersemat dalam sehelai bendera. Sekarang kita beralih ke jata negeri pula. Ah, ha, yang ini lagi sarat dengan cerita. Setiap elemen yang ada kat sini bukan sekadar hiasan tau, tapi ia macam kepingan-kepingan mozek yang merujuk kepada sejarah dan nilai-nilai negeri ini. Jom kita bedah siasat jata negeri ini. Mata lembing tu bukan sekadar senjata. Ia simbol kebijaksanaan politik Sultan Ahmad Gading gajah yang bersilang tu pula lambang kekuatan dan kemegahan, mengingatkan kita pada zaman gemilang Kesultanan Melayu Pahang. Dan kat tengah-tengah tu ada tulisan Jawi ya latif, maksudnya wahai yang maha lembut, satu peringatan yang kuasa mesti diimbangi dengan kelembutan dan keadilan. Setiap elemen ni macam satu bab dalam buku sejarah Pahang. Jadi kita pun dah sampai ke bahagian akhir warisan yang tertulis di tanah. Selepas kita tengok semua ni barulah kita nampak macam mana nak hubungkan titik-titik antara masa lalu dengan masa kini. Dari gua zaman batu sampailah ke istana diraja, dari peta Ptolemy sampailah ke bendera moden. kita dah nampak macam mana sejarah Pahang ni memang tertulis di atas tanahnya. Setiap sungai, setiap bukit, setiap artifak, semuanya menceritakan sebahagian daripada satu kisah besar. Jadi, persoalannya sekarang, apakah mesej utama yang Pahang nak sampaikan pada kita? Apakah warisan yang ia nak tinggalkan untuk generasi akan datang? Itulah soalan yang saya tinggalkan untuk anda fikirkan.